Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Sinar Harian, bantuan bersasar perlu diteruskan. Shalom, bantuan bersasar seperti pemberian wang tunai dan perlindungan sosial kepada mereka yang layak, khususnya golongan B40, perlu diteruskan untuk satu tempo jangka masa tertentu. Pakar ekonomi Datuk Dr. Madeline Berma berpandangan, kesan COVID-19 cukup besar dan tumpuan kerajaan haruslah dalam meningkatkan pendapatan boleh guna rakyat. Bagaimanapun katanya, bantuan perlu diberikan mengikut keperluan dan bukannya semua golongan memerlukan bantuan berupa wang tunai. Krisis COVID-19 meninggalkan impak berpanjangan kepada kelangsungan hidup rakyat. Disebabkan itu, kerajaan perlu mengambil kira faktor ini untuk menggariskan dasar membasmi kemiskinan bagi tempo 5 tahun akan datang. Dalam tempo setahun mendatang, saya lihat antara bentuk bantuan yang boleh diberikan ialah kerajaan boleh membayar bil elektrik untuk golongan B40, jadi pendapatan boleh guna mereka boleh meningkat apabila tidak perlu lagi membayar bil elektrik untuk tempo tertentu. Persoalannya, sampai bila bantuan begini perlu diteruskan? Bagi saya, sehingga golongan ini benar-benar pulih. Bagaimanapun bantuan ini hanyalah kepada mereka yang betul-betul perlu, yaitu golongan B40 di Malaysia, dan bukannya kepada semua orang. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas mengenai pembentangan Rancangan Malaysia ke-12, RMK-12, oleh Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob pada Isnin. Mengulas lanjut, Madeline yang juga fellow Academy Science Malaysia berkata, rata-rata kumpulan M40 yang jatuh miskin kerana kesan COVID-19 adalah golongan berpendidikan, sekaligus bentuk bantuan untuk membawa mereka keluar daripada kemiskinan adalah berbeza.